Hey, guys, see you again. Good morning, people. Selamat pagi. Salam sejahtera kepada semua yang menonton. Okay, wow, fine. Give me some water. Wow. How about that? How about now? Alright. I'll give you some more. No problem. Can you see me? I'll give you some more, no problem. Give you some more. Alright. Yeah. Okay. Ya, malam saya baru tunjuk tak dapat best pakai ni boleh mengajar erti perjalanan. Today very laju one. Laju Super 7. It's supposed to laju, but in front here Jidex. Jidex macam ni ada siapa yang Jidex entah, bukan pelaju entah. I know what's something behind them, but you have to unboxing all that. Tak tahu siapa hantar, siapa ambil. So yang penting isi dalamnya. Aduh, tak tajam. Tak tajam. Boleh nampak tak? Boleh nampak. Tak tajam. Okay. Wow, ada dua barang dari Super 7 Terus saya tengok rating okey juga. Boleh dapat ni ubat untuk sakit ubat, sakit lutut, sakit joint ni. Harap saya boleh mengubat kaki ini. Pastinya akan nanti kena nanti klaim katanya video ni pula. This is the new way to unbox. Okay, one more time. Oh, wow. Lagi zoom sikit. Money. I don't know. Money. This one. Penawa saraf. I don't know. Trust this. Dia punya bagusan tak ada lah. Very bakilat, macam ubat yang mahal tapi memang murah pun. Ini saya beli dekat Lazada. Ini Super 7 supplier. Okay. Ada boswellia, serata, kurkuma, celery seeds and bahan-bahan terbaik yang lain. Bagi tahu yang terbaik macam mana. Just save. Okay, normal. Just normal. Anyone can do that.
And this is, as long as you have a machine. Wow, see inside. What kind of this? Wow, capsule. Kena makan. Bau macam kapsul. Bau macam kapsul yang pak dia ada dalam tu. Wow, ini sekali makan apa ni? Sekali makan semua ni. Bagaimana cara nak makan ni? Siang malam, cara makan siang malam. 1 botol 4 biji telan dengan air suam. Siang malam. Oh, siang satu kali, malam satu kali. Macam tu kan? Ada 20 tube. 20 tube. Oh, harga asal dah. Wow. Saya beli tak sampai 30 ke berapa? 20 lebih. Harga asal. Okey. Sekarang ni siang. Saya makan depan korang lah. Kalau kiok kat sini kau korang boleh tengok. Kopi nuts. Ai. Boleh ni. Telan semua lah. Oh, I don't know, man. I don't know. Okay, 1 of 20. Lagi 19. Hopefully. Okay. Jangan malam, kemalaman tidak. So, wow. Hati-hati benda tumpul, dia boleh tergelincir dah pisau ni. Wownya pisau ni boleh pisau boleh tumpul. Okay, wow. Oh, masih pahit. Okay. Ini ubat apa? Sapu. Ubat sapu untuk lutut-lutut. Macam saya ada masalah lutut semalam video. Yang ke-11 video unboxing 11 ada unboxing ni. Ni pen relief je. Ni. Ini apa? Ini apa? Okay, kita sendawa. Biasa makan kapsul kita akan sendawa, tapi tak ada bau. Tak ada rasa apa? Macam serbuk-serbuk majon apa? Kapsul tu tekak-tekak tak tahu lah. Sendawa. Okay, bau macam cantik. Ada macam minyak angin. Ada bau hospital. Ada bau hospital. Tak berangkat. Angkat. Mana nak tunjuk? I don't know, man. I'm just trying. Yeah. Dia punya promo ada dekat seller, ada gambar Sharifah Sakinah. Sharifah Sakinah pegang botol macam ni. Okay. So harap itu apa, ada luck lah. Nampak ada gambar Sharifah Sakinah. Ya, saya harap walaupun dia hanya murah ya, berapa belas ringgit, berapa 20 ringgit ke berapa. Mungkin harga akan berubah
Tapi banding harga yang kat botol ni 89, 99 semenanjung Malaysia 89. Oh. Okay. Alright, ubat yang saya makan kalau jadi apa-apa yang boleh nampak lah bukti. Okay, so kalau kio anak pisang Arab jangan lah pisang benda beli kau, bukannya benda free. Kalau benda free tak tahu lah. Okay, baru terpegang kotak ni sampai ni hari juga. Saya dah buka. Okay, saya dah potong. Saya lupa nak buat video. So ini daripada Julie. Rasa macam buih-buih macam buih-buih dalam ni. Reaction ubat ke apa? Rasa macam buih menaiki kerongkong. Is it good? Is it good or not? Lipton tea, I don't know. So, saya order Julie 6 paket Julie. Saya ingat ni official Julie punya supplier lah. Okay, Julie marketing Senang Berhad. Julie marketing Senang Berhad. So ada macam tujuh juga. Ini saya tak order tapi sampai. Okay, mungkin 2 paket. Itu macam trial pack dia bagi. So ini pun dia bagi. Saya tak order. Banyak TV. Ini saya order. Puff sandwich. Puff sandwich. Hazelnut. Chocolate hazelnut cream. Puff sandwich. Peanut butter sandwich. Cheese sandwich. Cheese cream, cheddar cheese cream. Juga cheddar cheese cream. 1, 2, 3, 4, 5, 6 semua. Ini dan biasa orang boleh countdown. Okay, satu-satu. Kalau kita buat cepat-cepat, boleh. Bisa je lah. Saya udah online juga. Selalu saya beli sendiri. Dah tak boleh berjalan sangat ni, jangan ngada-ngada nak beli sendiri. Okey, itu saja. Tengok depan-depan. Konon-konon yang nak makan tayang sihat tak makan pun tak tahu lah. Tayang sakit ni tengok gambar pun rasa lain. Tayang sihat tak ada pun pergi cari benda ni semua. Mungkin ada satu simpan 2 bulan baru habis. Ini 6 pack. Wah, tamat tempoh 2020 bulan 6 bulan 5 tahun 2020. Ini bulan 5 bulan 5 tu kita pernah habis dalam masa 8 bulan. 8 bulan tak habis. Perang yang biasa datang rumah saya ni, mungkin kawan-kawan yang nak makan join. Okay, problem. Sudah banyak stok. So itulah. Terima kasih. Thank you semua. Bye. Sekarang saya nak pergi
boleh pause video. Pause video. Alright, bye. Alright, ciao.